Assalamualaikum and what's up guys. Okay, hari ni saya nak buat satu tech review tentang satu gaming headset daripada Funtech. Model HG13 Chief. Okay, jom kita tengok. Okay guys, ini produk yang kita akan review adalah headphone HG13 gaming headset Chief. Yes. Okay, satu lagi. Ni Funtech tower AC 3000. Saya buka dulu. Okay, macam ni je. Ni. Ni kita buka dulu. Okay, ni detail. Nampak eh, klik Funtech kat atas ni. Lepas tu ni right. Nah, nanti dia rasanya kat sini ada lampu. Tak apa, jadi kan kita pasang. Kabel connection dia adalah USB. Lepas tu kita ada mic dan earphone dan mic. Dia ada 5 kesemuan dia. Dia ada built-in LED light. Built-in LED light tu kat sini lah. Lepas tu ultra weight design. Ringan. Betul, memang ringan. Okay, saya rasa macam kuat juga ni. Tu dia ada macam ni eh, dia punya apa, getah dia tu. Mungkin sesuai untuk kepala nanti. Dia punya cord dia, cord dia bagus. Kau boleh tengok eh, cord dia bukan biasa-biasa je cord. Volume control dia di sini. Okay, ni volume control. Dia kuat, slow. Dan noise cancelling microphone. Microphone dia. Okay, sekarang saya dah pasang. So USB tadi dah pasang. Lepas tu mic punya wire dah pasang. Earphone punya wire dah pasang. So USB tadi dia akan ada built in ni lah. Built in LED light tadi tu, yang dikatakan kiri kanan ada. Memang cun. Okay, harga dia saya beli di Shopee. Kita akan ada tower dia. Tower ni dia untuk kita letak headset ni lah. Kita buka dulu. Kita ambil tower ni color merah dan tapak di hitam. Yes. Ni eh. Ada tulis Funtech. Oh, okey. Masukkan ni. Tu kita pusing. Dan so, kita ambil kita punya headset tadi. Ambil headset. Macam tu je. Bagi lawa. Okay, sekarang kita akan review dia punya kualiti bunyi. Kita tengok macam mana dia punya bunyi dia, macam mana kualiti dia. Kuat ke? Oh, ni saya tak pasang ni. Okay.
okey. Dia punya loud dia memang memang sedap. Lepas tu dia punya i-cup dia tu, i-cup dia memang ngam-ngam telinga saya. Tapi dia memang ngam-ngam lah, telinga dia sedap lah. So kita bila kita pakai lama, so dia tak rasa sakit tau. Macam ni tu sebab gaming, kita akan main PC rasanya dalam minimum lah sejam kot kita main game. Okey, lepas tu sampai 4-5 jam sekali kita main. So adakah kita nak bagi, bila kita pasang yang fit sangat tu, dia akan sakit tau telinga tu. So yang ni saya rasa memang keselesaan dia memang terbaik. Lepas tu cuma bunyi bass dia kurang. Bunyi bass dia, bunyi dia punya loud dia ada, bass dia. Kemungkinan kita boleh setting dekat kita punya PC. Kan kita ada audio tu kan. So kita settingkan bass dia bagi kuat sikit kot. Sebab dia punya bass dia kurang. Tapi overall memang best. Quality pun terbaik. Macam produk yang mahal lah. Dengan harga memang patutan lah. Okay eh. Lepas tu tadi yang kita dah beli, kita dah beli tower ni. So dia punya ni kita letak je lah sini. Okay guys, stay tune untuk next video. Kita akan ada review Funtech juga, Firefly dan Funtech gaming keyboard Major. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum. What's up guys?